1.25 pagi. Ada panggilan kecemasan daripada pomen kita. Plak kong katanya. Sekejap sikit gambar plak. Tak nampak plak. Kita bawa plak. Spanner 21, spanner 10. On the way, on the way. Aduh, tak boleh lalu pula. Banjir. Kena patah balik. Kena lalu jalan jauh sikit. Lalu jalan kampung, jalan dalam. Kat sana kawasan banjir tadi. So kita potong kawasan banjir. 1.5 lah. Sial, member tengah lama. Itulah, hujan-hujan keluar tak ajak. Lepas tu pelak takong. Banjir geng. Jalan Indra Spooner. Uish. Bawa laju ni mau hilang no plate ni. Ui, risau Dan. Okay, selamat. Alhamdulillah. Teruk baik kawasan ni banjir. Semua ni naik air ni. Lepas tak lepas ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Habis. Semua kereta parking luar. Jauh boleh lalu. Kuning. Ini dia. Aku risau kau tak lepas tadi. Main dekat tu ni pun kat Cidamai pun dah tau. Rasa macam air gelap ni. Sebab sampai situ dia aku tarik berat kan betul. Kenapa kena dah. Lagi balik lah jalan mana? Belakang tu lah. Lalu kot dia gading. Oh, belakang tu ada gading. Dia baik nombor plate tak hilang. Gelap tu kat ni tu master tu. Nanti ambil. Barunya tu tak? Sebab aku tengok bersih lagi. Aku ada simpan. Aku tak ingat aku simpan yang baru. Sebab aku ingat aku simpan yang lama. Aku cari-cari balik, jumpa yang barunya ni. Sebab tadi Arun naik aku. Masa kita tengok air. Naik benda, motor? Naik dulu lah. Oh. Mok dulu. Ada juga lah aku tarik sekali pun.
mampu tepi jalan. Dah mampu tepi jalan. Bandung. Kat terfilat mountain. Okey. Aku dulu kalau ada. Aku tarik depan body tu. Tarik. Ngam terfilat merah. Lepas minyak. Bro, mampu. Cakap benar. Mampu. Dia kita cakap, aku start tak hidup tau. Aku tolak. Pergi belakang balik. Pergi belah. Dekat masuk Kita balik eh? Kira belakang tu. Aku masuk kat Petron tu. Masuk belakang tu. pergi kedai Melayu. Ya, ada kedai belakang. Ni bahuat. Pergi situ aku cek api. Tak hidup kat sana. Tanya dia, kau start RZ tu? Dia tak tengok. Ada satu ni. Buat keluar. Aku suka budak dia buka lah. Saya tak reti bang. Kamu tak reti bagi aku sepanah. Aku buka, aku bagi koi saja. Nah, mu buat. Lepas dia buat, aku pasang balik. Start hidup. Beres. Tak hidup apa. Dia kira harga koi. Berapa saya? Ni dia makin surut ke makin naik je? Kena tengok sampai pukul 2 ni. Ya. Sebab muncak dia pukul 2. Dia pasang besar pukul 2. Muncak dia? Muncak pukul 2. Tu aku saja nak keluar nak tengok. Takut sini. Nak nampak apa dekat. Aku juga tahu. Balik eh. Balik kan. Jangan malaskan tulis nama alamu untuk anda membuat demikian. Saya bersama anda. Isi minyak tu. Ramai lalu kat sini. Bila ramai lalu, maknanya boleh lalu lagi. InsyaAllah boleh lepas. Kita tengah luar ni. Banyak kereta parking luar ni. Sana dah banjir teruk lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sini tak naik air. Oh ya, ada ular. Ada ular melintas tadi bagi. Uish. Sungai Belat ni naik kau-kau ni Sungai Belat. Rescue team. Kereta parking kat luar. Sebab dalam tu dah banjir, dah naik gila kau dah. Ya Allah, datang ke lubang. Sekarang ni dah naik air. Baik abang bomber. Ini bukan abang bomber ni. Ini jabatan yang banjir tu, tak tahu aku nama jabatan apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ada air tak? Wih, banyak air batu. Alhamdulillah, dah tak ada air. Alhamdulillah, selamat sampai rumah. Sekarang pukul 2.30 lebih kurang. Bisinglah radio. So, sampai sini je lah video aku kali ni. Misi menyelamatkan komen plug Kong dan juga tengok kawasan banjir Kuantan. So, jangan lupa untuk
like, share, komen dan subscribe aku punya YouTube. Kita jumpa di video akan datang. Air naik lagi hujan lebat. Ingatkan dah berhenti dah hujan sebab hari ni siang memang tak hujan langsung, cuaca panas. Dah tengok malam hujan balik, hujan lebat. Katanya bandar dah naik air dah sikit. Mudah-mudahan semuanya dipermudahkan segala urusan kepada mereka yang duduk di kawasan rendah kan. Kita doa supaya diorang semua dipermudahkan segala urusan. Harap tak teruk lah banjir kali ni. Kesian tengok diorang yang duduk kat kawasan rendah, penat berpindah. Okey, jalan depan Widat jangan redah air sebab dalam depan Widat ni dah ada 2 kereta sangkut lah. Tu kat ujung satu dah tolak bawah jambatan satu. Bawah jalan atas. Jangan redah air depan Widat ni. Uish, kesan air pagi tadi naik sampai sini. First time berlaku. Sampai sini air naik. Mai lu. Uish, dalam ni. Nah, kenapa benda? Ada ikan tak? Air payah je. Mana tahu kat di kawan ke, kaspat ke, puyuh ke, sekaring ke. Oi. Ai, seram. Jangan salah masuk tu dah.